Supi dok suluh kita tengok ni orang panggil keladi batu. Keladi batu ni buat gula masai manis. Gula masai pedas boleh nah. Orang panggil kengsom sedap nah. Dia bukan keladi rata ni. Lepas tu supi nak ayak tu kalau kita ambil akar dia. So kita ambil dalam dia ni orang panggil. Aduh. Tutuh. Kokoh. Dia kejap sangat nah. Dia mana dia kejap sangat ni. Nak ayak atau kita ambil ubi dia lek bawah tu. Ambil isi ubi dia dak lek bawah tu kita mari rebuh. Utuk ke apa tu? Ada. Pupuh. Kokoh. Utuk orang jadi batuk. Sakit dalam tekak. Ni. Ambil akar dia ni. Akar dia. Ni nah, supaya ambil akar dia ni. Mari rebuh. Utuk orang sakit tekak, suara tak tubik. Ambil rebuh dengan air 2 liter. Alhamdulillah. Ni nah, ambil akar-akar dia saja sen ni nah. Ambil rebuh dengan air 2 liter, lepas tu minum. Insya-Allah sakit tekak, suara tak tubik, suara kering. Alhamdulillah.